Mungkin selama ini saya hanya membahaskan mengenai kewujudan dewa-dewi dalam mitologi Yunani seperti dewa-dewi primordial, contohnya Nyx, Erebus, Tartarus dan Gaia, atau dewa-dewi Olympus seperti Zeus, Hades, Poseidon dan Hera. Tetapi mungkin ada di kalangan anda yang tertanya-tanya kenapa masyarakat Yunani kuno menyembah banyak dewa. Sebelum membahas dengan lebih mendalam, mari kita telusuri apakah makna dari mitologi agar anda tidak salah mentafsir di antara mitologi dan juga agama. Mitologi berasal daripada perkataan Latin iaitu mythos yang bermakna ucapan atau fiction, manakala logos pula merupakan kajian yang dilakukan bagi mitos. Jadi dapat disimpulkan bahawa mitologi merupakan bidang ilmu yang mengkaji cerita-cerita zaman dahulu. Mungkin ada di antara anda yang berfikir, adakah mempelajari mitologi sama dengan mempelajari agama sesuatu bangsa? Sudah tentu jawapannya tidak. Mitologi memfokuskan kepada cerita-cerita tradisional masyarakat zaman dahulu dan juga proses fenomena alam yang tidak dapat dijelaskan menggunakan akal logik ketika itu. Oleh itu, mempelajari ilmu mitologi bukanlah mempelajari agama sesuatu bangsa. Perihalaan mengenai politisme atau kepercayaan kepada banyak Tuhan memang tidak asing lagi dalam mana-mana mitologi yang ada di dunia ini. Salah satunya adalah mitologi Yunani. Yunani merupakan sebuah negara yang terletak di Eropah Selatan pada hari ini. Negara Yunani banyak menyimpan sejarah dan mitologi kuno yang sangat menarik untuk dibahaskan. Bahkan, Yunani juga terkenal dengan gelaran negara para dewa. Dalam mitologi Yunani, mereka mempercayai 12 dewa-dewi yang dipuja atau dikenali sebagai Hellenisme, atau terkadang juga dikenal dan dipanggil sebagai Dodekatisme atau penyembahan kepada dewa-dewi kuno. Masyarakat Yunani kuno mempercayai dewa-dewi oleh kerana keterbatasan akal untuk memahami suatu konteks fenomena yang terjadi. Oleh itu, mereka memvisualisasikan apa yang mereka lihat, dengar dan rasa kepada satu bentuk upacara ritual, dan ini semua mencetuskan kewujudan dewa-dewi mereka. Masyarakat zaman dahulu belum mampu untuk merungkaikan serangkaian peristiwa alam seperti gempa, hujan dan banjir menggunakan akal logik mereka, sehingga mereka menjadikan peristiwa-peristiwa alam itu sebagai visualisasi dan personifikasi kepada dewa-dewi Yunani. Misalnya petir dan gurun disebabkan oleh Zeus. Itulah kenapa Zeus dikenali sebagai dewa petir. Tsunami dan banjir pula divisualisasikan kepada dewa Poseidon yang merupakan dewa laut dalam mitologi Yunani, sehingga lahirnya ilmuwan-ilmuwan abad pertengahan yang menjelaskan serangkaian peristiwa alam yang terjadi menggunakan akal logik. Karya ulung yang dapat dijadikan sumber rujukan untuk memahami konteks dari dewa-dewi dalam mitologi Yunani ialah puisi Theogonia karya Hesiodus sekitar abad ke-7 dan ke-8 Masihi. Dalam puisi Theogonia menjelaskan secara lengkap mengenai permulaan penciptaan dewa-dewi Yunani kuno. Hesiodus mengatakan bahawa permulaan alam semesta ini adalah bermula dari chaos atau kehampaan dan kekosongan yang tidak terhitungkan, dan dari situlah lahirnya dewa-dewi primordial seperti Gaia, Nyx, Erebus, Tartarus dan Eros. Kemudian disambung dengan dewa-dewi generasi kedua seperti Uranus, Typhon, Aurea, Pontus dan Aita, dan juga Hemera. Dan setelah itu lahirlah dewa-dewi Olympus yang dipuja oleh masyarakat Yunani kuno. Puisi Theogonia juga turut menjelaskan mengenai konflik kekuasaan, perebutan kuasa, hukuman kepada Prometheus, perang Teutonomakia, kotak Pandora, dan beberapa hal lain juga turut diperincikan dalam puisi ini. Sebenarnya,
banyak lagi sumber-sumber rujukan yang dapat digunakan untuk memahami konteks dari mitologi Yunani seperti Iliad dan Odyssey, karya Homer dan juga beberapa naskah-naskah lain. Begitulah penerangan ringkas mengenai dewa-dewi dalam mitologi Yunani.